الله والصلاة على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Selamat pagi sabahul khair kepada semua penonton-penonton TV Al Hijrah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita doakan pagi kita ini bermula dengan kebaikan, bermula dengan keberkatan. Sejurus sudah kita baru sahaja menyelesaikan solat sunat subuh pada solat subuh pada pagi ini insya-Allah. Mudah-mudahan hari ini bermula dengan kebaikan dan lebih banyak urusan-urusan kita yang dipermudahkan bi iznillah insya-Allah. Baik, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, hari ini dalam assalamualaikum subuh kita insya-Allah kita ada satu perkara yang nak dibincangkan bersama dengan tuan guru kita yang sudah pun berada di talian saat ini ada bersama dengan kita yang berbahagia Ustaz Muhammad Azli Abdullah pengasas dan pengerusi Musolla Ar-Rawda. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabar Ustaz. Alhamdulillah Ustaz apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, ajaa alhamdulillah alhamdulillah tengok muka ustaz ni kita sedang membilang hari ni agaknya ustaz nak menjadi tetamu Allah insya-Allah yang khabarnya ya, 19 19 hari bulan yang akan bertolak ustaz ya ya betul ya betul Baik. Ustaz, hari ini kalau kita tengok pagi ini di Tabung Haji pun sekarang ini tengah uh, dibuat pelepasan jemaah haji untuk KT37 di KLIA. Jadi mungkin di musim-musim uh, haji ataupun dalam semangat orang nak mengerjakan haji ini Ustaz, pagi ini kita nak bincang tentang tajuk sebelum saat pergi. Mungkin di awal mukadimah ini Ustaz, Ustaz boleh nasihatkan kepada jemaah-jemaah yang mungkin sedang dalam persiapan untuk bergerak ke Tanah Suci dulu Ustaz. Silakan. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم وبارك وعظم وعلى آله والصحابة والتابعين وتابعي التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. wa alayna ma'ahum fi kulli lamhatin wa nafas adada ma wasi'ahu ilmullah amma ba'd. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah kembalikan semula roh kita ke jasad kita. Allah beri afiat kepada tubuh badan kita dan Allah beri izin pada lidah kita untuk kita mudah sebut nama Allah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz Nazira. Alhamdulillah pada pagi ini pagi 13 siang ini Zul Qaidah. Mudah-mudahan Allah mempermudahkan urusan kita semua insyaAllah allah Betul lah kata Ustaz tadi, sekarang ni musim orang bergerak haji hari ni 30 berapa tadi 31 berapa 7, 37 37 masya-Allah maknanya saya yang ke-61 tak lama dah tu nak bergerak tu jadi memang masing-masing dalam keadaan al khawf war raja ni istilahnya dalam keadaan takut dan juga mengharap takut nak pergi ke tanah suci ni walaupun dalam keadaan kita raja mengharap pada Allah SWT, terima ibadah kita terima kehadiran kita dalam masa yang sama ada rasa takut mungkin kekhilafan yang berlaku, kesilapan yang berlaku, dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Jadi ini semua mungkin dalam keadaan di antara 50-50 di antara apa dua keadaan itu. Mudah-mudahan Allah mempermudahkanlah segala urusan kita apa saya dan juga ustazah nak pergi juga dan juga semua para jemaah hajilah. Tuan-tuan dan yang saya kasih sekalian dalam keadaan kita ni uh, bagus saja menerima kepujutan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk ada dua tanah sucinya sebenarnya dalam keadaan kita ni mungkin preparation kita dari sudut fizikalnya selesai Duk mungkin ada indoor break brisk walk setiap hari dan jaga stamina ada duduk membaca buku setiap hari semua berkaitan fi, ibadah haji dan sebagainya dalam masa yang sama jangan lupa kita kena sentiasa memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu SWT. Bersihkan hati kita, kena jumpa kawan-kawan, minta -kawan, maaf kalau ada salah dan silap. Dan mudahlah melepaskan segala kesilapan yang pernah dilakukan oleh kawan-kawan pada kita. Jangan rasa apa... lantaklah engkau buat salah dengan aku Malas nak layan Tak, kita lepaskan semuanya Apa saja silap orang pada kita Kita lepaskan maafkan mereka dan begitu juga kita kalau boleh jumpa kawan-kawan, mesej kawan-kawan, kita nak pergi dah, kita minta maaf, mohon dipermudahkan urusan. Mana tahu dalam ramai-ramai kawan kita tu ada seorang yang memang mustajab doanya. Jadi mungkin dengan sebab dia berdoa kepada kita, Ya Allah, permudahkanlah urusan Ustaz Nazira, Ustaz Azli ni untuk pergi buat haji, si Muhammad tu untuk pergi haji. Mudah-mudahan berkat doa mereka, kita dipermudahkan urusan kita. Iyalah haji ni satu bumi ujian. Bumi di mana kita melakukan ibadah haji itu itu Makkah dan juga Madinah itu bumi ujian. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam merupakan sebaik-baik manusia terpaling lengkap dan sempurna penciptaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada lahir dan batinnya, fizikalnya, rohaninya. Nabi orang yang paling sabar. Tetapi di bumi yang namanya Makkah di bumi namanya Madinah Nabi diuji dengan begitu kuat sekali. Maka kalaulah kita manusia biasa ni tentu sekali lah kalau Nabi diuji kita ni begitu juga diuji Allah Subhanahu taala walaupun tidak seberat ujian yang Allah uji kepada kita sebagaimana Allah uji kepada nabi-nabi dan juga nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi harapnya kita bersedialah dengan ujian yang bakal kita, bakal kita hadapi. Mungkin keadaan situasi sekarang di Tanah Suci panas. Panas sangat mungkin sampai 50 degree Celsius. Mungkin pada ketika itu kita rasa, Ya Allah, tak ada lagi dah panas macam panas hari ini. Pada ketika itu kita ingat, Nabi SAW pernah berada di bumi yang sama. Dalam kepanasan yang sama di bumi ini, di dua Tanah Suci ini, dan ambil semangat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bagaimana Nabi dapat menjalankan tanggungjawab dengan penuh dedikasi dan amanah alhamdulillah Nabi berjaya dalam tempoh 23 tahun tak sampai pun Nabi berjaya menukar landscape manusia yang dulu begini jadi begini atas kesabaran dan kesungguhan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam di bumi di dua, dua bumi yang yang saya kata tadi bumi yang mencabar kita semua. Jadi kita tak lama pun, kita hanya mungkin 40 hari, ada 48 hari, ada yang lajak sampai 50 hari barangkali. Walaupun dalam tempoh itu, anggaplah inilah tempoh yang Allah beri kesempatan pada kita untuk kita menikmati sedikit peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang Nabi tinggalkan untuk kita rasa sikit. dulu Nabi rasa berat, sangat banyak, sangat ujian kita rasa sikit. Ya Allah uji dengan kepanasan, Dulu duduk di wakaf kemah yang panas lit-lit kata orang tu panas sangat nak berjalan jauh 35 km 4 km tu daripada Mina nak pergi Jamara dan sebagainya walaupun begitu perit panas pedih sakit melecek ke kaki dan sebagainya kita ingat nabi dulu lebih daripada kita berusaha bersungguh-sungguh untuk memastikan umat Islam manusia tu berubah daripada manusia yang Dulunya kita tahu membunuh membunuh orang, merompak, segala kejahatan yang mereka lakukan itu bagai tak boleh nak bawa bincang. Tapi bila Nabi membawa Islam kepada mereka, dalam tempoh 20 tahun, 22 tahun lebih, namun akhirnya umat Islam, kita melihat hari ini manusia menjadi yang, yang namanya Muslim, yang namanya mukmin menjadi satu umat contoh untuk seluruh dunia. Mudah-mudahan ini masanya untuk kita memenuhi segala keperluan kita sebagai Muslim dengan sebaik-baiknya insyaAllah. Baik, Masya Allah. Itu dia. Itu persiapan untuk jemaah haji yang mungkin sedang berdebar-debar, tak tahu apa yeah. nak buat. Saya rasa apa yeah. panduan-panduan yang diberikan oleh Ustaz tadi cukup membantu sebenarnya. Itu untuk yang nak pergi haji. Untuk yang tak pergi yeah. haji ini kita nak tanya juga Ustaz. Tapi <laughs> kita nak berehat sekejap insya Allah. Kembali selepas ini bersama dengan kami dalam Assalamualaikum Subuh. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah makhad yang berasaskan sain, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Maahad Ar-Raudah yang mana pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan al-Quran dan juga turas di Maahad Ar-Raudah Pelindung Perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan dan puan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saat pergi pagi ini kita masih lagi berbicara bersama dengan fadhil tuan guru kita Ustaz Muhammad Azli Abdullah pengasas dan juga pengerusi Musalla Ar-Raudah. Ha, kalau naik Kuantan tu kita mesti ha, singgah ke Musalla Ar-Raudah Ustaz insya-Allah. Baik Ustaz, tadi sebelum kita berhenti rehat Ustaz dah sebut dah pesanan kepada orang yang bakal mengerjakan haji. Ini untuk orang-orang yang masih lagi menanti panggilan, yang rasa duit dah cukup tapi tak dijemput-jemput mungkin ada sedikit nasihat Ustaz pada pagi ini untuk untuk kita semua insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Ya dah, yang, yang pergi sekarang ni pun yang dapat panggilan ni pun dulu menanti juga kan. Mm Saya -mm. 16 tahun Ustazah menunggu. Masya Allah. Yalah, dengan sabar, tak buat rayuan, tak buat apa tunggu je kata orang tu. Alhamdulillah. Kalaupun kita belum dijemput oleh Allah Subhanahuwataala untuk menunaikan fardu haji bagi tahun ini mungkin tahun depan giliran kita atau tak tahu lagi lah bila giliran kita jangan bimbang sebab haji ini sebenarnya jemputan Allah bila Allah dah jemput kita kadang-kadang kita risau cukup tak duit pun bila Allah jemput tu ada je ruang rezeki untuk kita untuk pergi ke sana, ke sana insyaAllah jadi jangan bimbang akan sampai masanya Allah izinkan kita ke sana dan kalau tak dapat tak diizinkan Allah SWT atau tidak dijemput ke sana sampailah ke akhir kita itu di luar tanggungjawab kita lagi lah sebab kita tidak, tidak diwajibkan atau kita kata istitaah itu tidak sampai pada kita kemampuan itu tak sampai pada kita. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika dalam riwayat hadis riwayat Ibnu Abbas Nabi menyebut ma min ayyam tidak ada hari-hari al-amalus salih fihin yang mana amalan soleh itu dilakukan pada bulan itu ahabbu ilallah yang lebih Allah kasihi min hadhil ayyamil ashr berbanding dengan ni 10 hari ni 10 hari itu apa ya 10 hari terawal pada bulan Zulhijah iaitu bulan 1 hinggalah 10 Zulhijah okey adakah ini hanya dapat diperolehi bagi mereka yang menunaikan haji sahaja. Tidak sebenarnya kita yang berada di bumi Malaysia ni pun dapat pahala yang besar. Kan Nabi sebut 10 hari ni 10 hari yang Allah suka sangat, Allah sayang sangat kita lakukan amal soleh. Sebab itulah kata Ibnu Hajar Al Asqalani. Kenapa Nabi sebut ini adalah 10 hari yang Allah sangat sayang kerana pada tempoh 10 hari itulah dihimpunkan segala ibadah ibadah haji di situ dan ibadah haji itu ada tawaf ada sa'i kemudian ada ada mabit ada wukuf jadi segala ibadah haji itu berkumpul di situ dalam masa yang sama ibadah lain solat berhimpun di situ sedekah berhimpun di situ kebajikan kepada orang lain berhimpun di situ dan macam-macam bentuk ibadah yang boleh dilakukan pada ketika 10 Zulhijjah itu Maknanya kalau mereka yang berada di sana boleh buat ibadah-ibadah khusus kita di Malaysia ni nak buat apa? Ada di kalangan apa ulama contoh Al Imam Ibn Hajar sorry Imam apa apa namanya Allah Subhanahu Wataala Ibn Rajab Al Hambali beliau menyebut antara amalan yang boleh kita lakukan ketika berada dalam tempoh 10 hari ini awal bulan Zulhijjah ni contoh zikir baca Quran kiamulai, pestekah, berpuasa kita bagi mereka yang bagi kita yang tak pergi ke tanah suci ni sunat kita puasa pada hari Arafah sebagai contoh adapun jemaah haji Imam Imam Nawawi sebut hukumnya makro kenapa apa kita nak pergi fokus kepada wukuf tu maka bimbang dengan puasa itu akan melemahkan tenaga kita dan sebagainya. Jadi bagi mereka yang ada kat Malaysia ni jangan bimbang walaupun tak dapat nak pergi wukuf, tak dapat nak pergi tawaf dan sebagainya. Ambil masa tempoh 10 hari ini kita beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Adakan Uh, buat buat korban. Uh, buat korban untuk diri kita, untuk ahli keluarga kita, buat gambar rumah pun tak apa, tak mesti dekat masjid. Ibadah-ibadah yang mudah, puasa boleh buat. Kian boleh bangun, baca Quran lah, hai, senangnya. Zikir antara zikir dia, yang yang disebut oleh Nabi, antara yang boleh diamalkan ialah Subhanallah, Alhamdulillah, Allah Akbar. Jadi ini antara amalan-amalan yang kalaupun tidak sama dengan kawan-kawan kita yang berada di Tanah Suci itu beribadah mereka bagai nak dalam, dalam kepanasan tu Tapi kita pun dapat pahala besar juga Walaupun kita berada di bumi Malaysia InsyaAllah Masya-Allah. Ha, ha itu dia maknanya jangan sedih. Sampai hmm. saatnya Allah akan jemput kita ustaz kan? Ya yeah, betul Baik. betul. Ustaz kita sebut uh, antara perkara, perkara yang selalu guru-guru kita pesan untuk yeah. hajat kita dikabulkan ni kita boleh banyakkan bersadaqah Jadi mungkin kita nak mulakan pagi sedekah pagi kita sedekah subuh kita ni ustaz. Kita tengok yeah. sekarang ni katanya bukan sekadar musalah ar-Raudah tapi ustaz yeah. juga tengah buat projek maahat ar-Raudah Mardah yeah. sedap nama ustaz. Jadi mungkin ah, yeah, yeah. Ustaz boleh cerita macam mana kami di peringkat penonton ni boleh bantu Ustaz untuk sama-sama kita jayakan misi Mardha ni Ustaz. Terima kasih Ustaz. Mardha ni idea saya dia tiba, -tiba tercetus. Ma'had ar-radha. Masya-Allah. Yang diredai ya, Jadi saya sebenarnya mengharap sangat kami semua tim Musalah Ar-Radha harap sangat apa yang kami buat ni walaupun kecil dia punya sumbangannya agaknya besar pada insya-Allah. Kami nak dapat rendah Allah Subhanahu Begitu juga peluang untuk dapat reda Allah ni kita wawakan, kita kongsi bersama dengan tuan-tuan puan-puan yang menonton. Yang mana masalah Allah raudah dah berjaya kita bina alhamdulillah cuma sikit kita nak pasang hiasan-hiasan macam interlocking keliling masjid, pasang awning keliling. Nah, ini masih ada sikit lagi lah. Sebab orang datang hari-hari ke masalah Allah raudah ni. Semalam satu bas datang masya-Allah penuh masjid kami. Jadi uh, oleh kerana kami nampak nampakkan kejayaan yang yang agak besar juga di Musala Ar-Radha ni kami nak bina dengan jayanya ramai orang suka nak buat majlis kahwin dekat Musala Ar-Radha ambil gambar daripada bawah nampak khat dekat kubah berlaku tu macam-macam. Jadi kami meneruskan usaha kami yang agak harap-harapnya dinilai Allah sebagai, sebagai usaha yang murni kami nak bina marbah. Marta ni kami nak anak-anak di sini dan juga anak-anak luar yang berhampiran sini dapat masuk belajar di Mahat ni. Mereka dapat ambil SPM di sini. Mereka hafal Quran 30 juzuk. Mereka belajar turas dengan baik. Sebab itulah kami sekolah ini konsepnya tiga. tiga. STT, Sains, Tafiz dan juga turas. Jadi sekarang ni kerja-kerja di tapak dah mula pelan-pelan. Kita letak kabin. Kita beli 20,000 kabin. Kita letak kabin tu sebagai side office. Kemudian dalam masa yang sama padang ini digunakan untuk apa aktiviti memanah anak-anak dan juga bapa main apa aktiviti memanah ni buat masa ni dan kita mengharapnya akan datang ada orang nak bagi kuda ke apa kita terima boleh berkuda pula kalau nak buat ATV pun boleh sebab tanah sini cantik tepi kawasan dekat dengan laut dalam masa yang sama dekat dengan bukit pelindung cantik suasana dia. Memang kalau yang datang sini kata, wow tempat ni antara gunung dan juga laut sebelah menyebelah. Jadi kami harap sangatlah dengan membina Mahat ar ini nanti, anak-anak dapat belajar di sini. Mereka dapat apa, meneruskan tradisi kecemerlangan mereka dengan mendapat kecemerlangan SPM yang luar biasa. Tapi dalam masa yang sama, mereka itu juga hafal ke 30 juzuk Al-Quran. Mereka belajar turus. Yang mana turus nanti, mereka apa sekurang-kurangnya mereka macam macam saya sendiri lah, merasa kelompongan dalam diri bila kita belajar tu, kita tu tak habis mengaji. Jadi kita harapnya anak-anak ni dengan turas mereka ni tidak di-examkan. Ya. Tidak tidak ambil perperiksaan dengan turas tetapi mereka ni belajar kita-kita klasik agama, kita-kita asas agama. Lalu mereka jadi seorang, apa kita yang satu ketika jadi ulama' yang mendalami apa bidang, ya, display ilmu yang perbakaian insyaAllah. Baik, masya-Allah. Itu dia. Terima kasih ustaz. Seronoknya tengok bayang-bayang apa gambaran eh uh, marda ni ustaz. Ustaz. Ya. Uh, jadi uh, kita sebut apa? Nanti kalau nak menyumbang macam mana proses itu ustaz? Baik, bagi yang nak menyumbang ke Musolla ar ada jelas tertera akaun tu. Kemudian dalam website ada nombor hotline. Hotline tu namanya Cik Atika. Cik Atika, telefon 013-360-9090. Cik Atika, mm nak angkat apa macik makcik pakcik-pakcik yang mungkin tak pandai nak transfer ke akaun nanti, Cik Atika akan bantu. Mm -hmm. tuan dia mudahnya QR je, ha? letak pun dekat-dekat, ha? cari QR tu, ha? letak kosong tu banyak sikit kalau boleh. Yang depan tu tak apa, nak letak satu kedua, ketiga tak apa. Belakang tu kosong, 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 kosong. Ha, lagi banyak kosong, lagi baik. Ini sebenarnya apa saham yang kita sama-sama share, kita kongsi untuk keuntungan kita akhirat esok. Kita tak tahu banyak mana Allah ganti pada kita. Saya pun tak tahu banyak mana Allah nak beri kepada saya. Agak-agaknya tidak sia-sia apa yang saya usahakan, apa yang kita usah sama-sama. Saya cuma memberi inspirasi pada kawan-kawan. Jom sama-sama kita bina mardos bagaimana kita bina musallah. Tak sangka tiga tahun lepas hanya piling yang 188 batang. Hari ini terjadi bangunan yang sekarang ni pun Sambil saya berkuliah sini ni, dengar kuliah di apa musala Ar-Radha sebelah di Jadi masing-masing dah dapat pahala daripada apa yang kita usahakan sama-sama dan harapnya mardha juga kita sama-sama dapat usahakan dan berjaya sekarang ni kalau kita bagi duit sekarang, sumbang sekarang, bayangkan asas tu kita dah bina bersama-sama. Orang duduk di situ, anak-anak belajar di situ dapat pahala berpanjangan. Masya-Allah. Ya, Amin. Kita di sana, di dalam kubur. InsyaAllah. Amin, amin, amin. Ustaz, nanti kalau ha. uh, ada kerja guru kosong, kita PM tepi, Ustaz. Ya? Ah, kita ada <laughs> PM tepi. InsyaAllah. Baik, sekali lagi terima kasih kepada Ustaz Muhammad Azli Abdullah, pengasas dan juga pengurusi Musalla Ar-Rawdah. InsyaAllah. Tuan-tuan dan puan, bagi anak menyumbang, pagi subuh ini elok kita mulakan dengan sedekah. Mudah-mudahan ramai yang dapat mengambil manfaat. InsyaAllah. Sekali lagi terima kasih, Ustaz. InsyaAllah. Insya Semoga dipermudahkan segala urusan Ustaz. InsyaAllah. Dan amin. kepada penonton, kita ada nak ada agenda kita lagi selepas ini untuk kita mulakan pagi kita. Tapi kita nak berehat dahulu seketika. Kembali selepas ini bersama dengan kami dalam Assalamualaikum. InsyaAllah. Ayah, ingat tak dulu kita pernah datang sini? Hmm, mestilah ingat, Oma. Tapi kenapa? Kalau macam tu, jomlah kita pergi musalah Arodah. Boleh kita solat zuhur kat sana? Ayah! Tak ayah! Pusulah roda dah siap. Cantiknya rumah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. apa, apa khabar? Apa, apa? Alhamdulillah sihat, sihat. Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Cantik sungguh masjid ni. Dah terbina ya. Alhamdulillah semua sumbangan orang ramai. Kalau dikira-kira kan nampak macam siap, tapi sebenarnya masih perlu lebih kurang 200,000 lagi berbaki mana yang ada ni. Kita ada kuliah duha setiap Sabtu, kita ada kuliah maghrib setiap malam. Satu yang menarik, kita ada bilik musafir. Rumah dengan ayah musafir kan? Bolehlah kita cuba bilik ni, di atas ni. Kebetulan oh. pula sekarang ni, Zohor pun dah masuk. Mari kita solat dalam, kita tengok apa yang ada di dalam. Ah, baik, baik, baik. Okey, okay. okay. jomlah. Sila, sila. Allah Akbar. Siapa membina? kerana Allah akan sebuah masjid. Mana lillah yang tak ada di masjid. Walaupun kecil itu sebesar sekecil sarang burung, Allah tak bina untuk iman dalam syurga. Ha, ayah. Hmm. Boleh tak Umar nak pergi kelas mengaji kat sini? Eh, mestilah boleh, Umar. Ini kamu salah rauda. Ha, kalau macam itu, Umar pergi dulu, ya? Kalau kita tidak menjadikan tajwid itu sebagai sempurna, maka kemungkinan besar solat kita tidak akan sah. Alhamdulillahirrabbilalamin.